ada satu kali nih, kawan Mm-mm. sakit. Kawan sakit, dia bukan sakit yang demam ke apa, dia batuk tersangat-sangat yang tidak boleh tahan tuh kan. Ah, So, saya bagi dia lah 2 biji. betul. Suruh dia try. Saya cakap dengan kawan, makanlah apa nih? Terus dia cakap, iya apa nih? Macam tu lah, macam dia takut mau makan macam tu. Saya cakap, oh tidak apa-apa. Yang ini untuk supaya kamu punya batuk lebih ringan. Saya cakap sebab ini ada kandungan kolostrum, kasih kuat kita punya immunity. So kalau macam kau ambil, saya cakap dengan tu klik, mungkin ada kurang sedikit. Saya cakap dia. So dia pun okey lah, try lah. Sebab dia tidak boleh tahan sudah batuk kan. Dia try, lepas tu dia next day kan miracle pula yang jadi. Terus Wah. dia tanya balik kan, ini apa yang kau bagi saya kemarin tu dia tanya macam tu lah. Terus saya pun cakap, oh ini itu kolostrum. Macam bagus lah, saya punya batuk hari ni macam lebih berkurang, dia cakap begitu. So dia cakap dia maulah, dia cakap terkejut lah nih. Wah selama ni saya sharing dengan family members, saya sharing dengan kawan-kawan kawan-kawan yang lain kan selalu di reject. So dari sana dia start ambil and then dia 3 kali repeat sudah Imivo. Ya, bagus. Batuk dia teruk lah, batuk teruk. Batuk yang teruk tu batuk teruk tidak boleh tahan. Kalau sampai air mata keluar tu